Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita merafakkan setinggi puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan rahmat, anugerah dan juga nikmat dari Allah taala yang Allah kurniakan kepada kita. Dapat kita pada malam ini kembali dalam siri bacaan kita kepada kitab yang membicarakan tentang tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kepentingan isi kandungan kitab ini tidak lain dan tidak bukan adalah untuk lebih memahamkan kita tentang hak Allah sebagai Tuhan kita dan hak kita sebagai hamba kepada Dia. Dan inilah yang paling utama dalam hidup kita. Hidup kita ni paling utama apa dia? Kita kenal Allah pencipta kita. Dan paling utama ialah kita memperhambakan diri kepada Dia pada apa yang Dia perintahkan dan pada apa yang Dia larang. Kerana Allah tu adalah Tuhan yang Maha Agung. Orang yang tidak kenal Allah, dia tidak boleh mentakdirkan, tidak boleh meletakkan Allah pada nilai sebenar-benarnya. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Mereka tu tidak menilai Allah dengan sebenar-benar penilaian. Sedangkan langit dan bumi dalam genggaman Allah. Sedangkan semua makhluk yang lain, matahari, bulan, bintang, pokok, gunung, sungai, burung di langit, ikan di laut, semut di darat dan segala makhluk lain daripada jin dan manusia ni, semuanya secara total beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertasbih, menundukkan diri kepadanya. Apatah lagi malaikat Allah yang kita dengar kisah dia dalam peristiwa Al-Isra' wal Mi'raj baru-baru ni. Orang duk cerita Isra' wal Mi'raj, Nabi dibawa berjalan ke langit yang pertama, kedua, ketiga, keempat sampai ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha. Langit ni maha suci Allah yang telah menciptakannya sebagai makhluk yang besar. Besar tak besar, kita ni seperti satu titik di atas kanvas yang besar. Kalau orang ambil gambar angkasa tu, sebesar-besar gambar angkasa tu, galaksi Bima Sakti yang kita duduk di dalamnya tu pun sudah satu titik dalam sekalian galaksi. Kita tu pula hanya satu planet dalam gagasan, dalam gugusan galaksi Bima Sakti. Kecil je kita ni. Langit Allah tu terlalu luas. Bahkan kalau kita baca dalil Allah Subhanahu wa taala suruh kita perhatikan surah Al-Mulk, menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha suci Allah yang di tangannya segala kekuasaan. Semua kekuasaan itu milik Allah dan Dia maha berkuasa di atas tiap-tiap sesuatu. Allazi khalaqal mauta wal hayah. Dialah yang menciptakan mati dan juga hidup. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk Dia uji kamu, siapakah yang paling baik amalannya. Paling baik ni itulah paling menepati perintah Allah dan juga Rasul. Bukan paling banyak, paling baik.
wa huwal azizul ghafur, dan dialah maha pengampun, dialah maha berkuasa lagi maha pengampun. Lalu Allah Ta'ala kata, alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, dialah yang menjadikan 7 langit secara berlapis-lapis. Kita duk dengar cerita Isra wal Mi'raj, sama dengan ayat ni. Ada 7 langit berlapis-lapis. Tibaqa, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, engkau tidak dapat melihat pada ciptaan Allah yang maha pemurah itu sebarang keadaan yang tidak munasabah atau tidak seimbang. Lalu Allah Ta'ala cabar, farji'il basar hal tara min futur, maka ulanglah pandanganmu, tengoklah sekali lagi, apakah kamu dapat lihat di langit dari kecatatan ciptaan Allah. Langit tu sempurna ciptaan dia. Kamu ada tengok tak cacat celah pada langit? Jawapan dia tak ada. Allah Ta'ala cabar lagi, thumma rji'il basar karrataini, ulanglah 2 kali lagi, tengok lagi berkali-kali. Thumma rji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an, sehingga terbeliak mata kamu dalam keadaan hampa, sedang dia letih lemah untuk mencari kekurangan pada ciptaan Allah. Hebatnya langit ni. Lalu Allah Ta'ala sebut, saya nak sebut ni ya, walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih, kami telah hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang. Langit mana? Langit dunia. Langit dunia ni langit mana? Langit bawah. Langit kita duk tengok ni, langit pertama ni. Jadi bintang-bintang tu baru langit dunia. Hak langit dunia ni pun kita explore tak habis lagi. Orang hantar kapal angkasa tak sampai ke ujung lagi. Hak bolehnya cerap dengan teleskop, tengok langit kedua, langit ketiga, langit keempat, tak tahulah lagu mana. Langit ketujuh tu ada Baitul Ma'mur. Dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, Nabi kata setiap hari 70,000 malaikat datang ke Baitul Ma'mur, yang mana setiap hari adalah malaikat yang berlainan. Esok lain pula, lusa lain pula. Setiap hari 70,000 malaikat Allah. Berapa banyak bilangan dia? Terlalu banyak. Allah Ta'ala sebut, wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, tidak ada yang tahu malaikat Allah melainkan dia. Saya nak sebut apa? Kerdilnya kita, agungnya Allah. Hak Allah ni terlalu agung. Kita dok berasa tak apalah, lebih kurang. Hak Allah ni bukan kita boleh banding dengan hak mana-mana raja di dunia. Kalau raja pun perintahkan kita kecup perut, Allah lagilah. Segala langit dan bumi ni, hak 7 lapis tu, dibanding dengan arash Allah Azza wa Jalla, dan dibanding dengan kursinya Allah. Langit ni ada 7 lapis. Hak kita baca Isra wal Mi'raj kan, langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, semuanya ada 7 lapis. Atas pada langit yang ketujuh tu, apa dia? Sidratul Muntaha. Apa dia Sidratul Muntaha? Pokok. Satu pokok nama Sidrah. Sidrah ni pokok yang sangat rendang di atas langit ketujuh, puncak dia. Daun-daun dia, kata Nabi, seperti besarnya telinga gajah, dan buahnya seperti kendi, besar saiz. Cumanya setiap kali turun perintah Allah dari atas kepada malaikat di bawah, maka pokok tu akan berubah warna dia. Kata Nabi SAW, tidak ada seorang pun yang boleh menggambarkan betapa indahnya Sidratul Muntaha.
Atas pada Sidratul Muntaha apa dia? Atas pada Arash. Arash Allah. Dan Arash ni adalah makhluk Allah yang terbesar. Atas pada langit ketujuh Arash. Arash ni makhluk Allah paling besar. Dan di Arash itu adanya kursi. Apa kursi? Satu juzuk daripada Arash. Satu juzuk daripada Arash. Arash ni kalau bahasa kita dipanggil singgah sana. Kursi ni bukan kursi tempat kita duduk ni tak. Jangan faham kursi macam kita duduk ni tak. Kursi ni kata di Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, kalau di singgah sana tu tempat letak kaki itulah kursi. Tuan-tuan jangan bayang. Pas benda tak aja kita tengok. Bahasa saya sebut dari sudut bahasa. Bahasa ni kita faham dari sudut bahasa, cuma tak boleh nak bayang je. Ni macam saya kata ni kursi, singgasana. Fahamlah, tapi singgasana raja kita dengan singgasana raja lain tak sama. Lagu mana rupa tak tahu. Dia sama dengan perkataan muka ke muka, kata kalimah muka. Muka ni kalimah muka tu kita faham muka, tapi nak sebut muka macam mana tak boleh nak bagi tahu. Muka orang macam ni, muka surat macam ni, muka pintu macam tu, muka belakang, tapi kita tak boleh bagi tahu macam mana. Jadi Arash ni kita tahu kedudukan dia lebih tinggi daripada sekalian makhluk. Dia paling tinggi. Atas pada tu sebahagian daripada Arash kursi. Atas pada Arash tak ada dah makhluk. Tak ada dah. Makhluk Allah paling tinggi Arash. Lepas pada Arash tak ada dah makhluk. Tak tahu jauh mana, kita jangan fikir tak tahu. Cuma kita boleh kata besarnya Arash. Dalam hadis, so kita boleh sebut tiga perkara. Langit, Arash, kursi. Boleh faham? Langit, Arash, kursi. Hak kita boleh nampak langit pertama. Ni yang kita nampak ni. Pas langit ada 7 lapis yang kita sebut. Malaikat besar-besar pula tu kita tak tahu. Luahnya langit ni. Tapi tadi kita sebut Arash makhluk Allah paling besar. Dan sebahagian dari Arash tu ada namanya kursi. Tiga-tiga ni ada dalam Quran. Arash ni jelas Dzul Arshil Majid. Dialah pemilik Arash yang kukuh, kata Allah. Dan dalam hadis Nabi SAW sebut, kalau minta dengan Allah, minta syurga Firdaus. Syurga Firdaus adalah syurga yang paling tengah dan dia paling tinggi. Atas pada syurga Firdaus adalah Arash Allah Azza wa Jalla. Arash ada sebut dalam hadis, dalam Quran ada sebut dalam hadis. Kursi ada sebut dalam Quran? Ada satu ayat khas pun kita panggil Ayatul Kursi. Dalam ayat kursi ni ada satu ayat yang menunjukkan saiz dia. Allah Ta'ala sebut wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Saya ulang sekali lagi. Langit 7 lapis, Arash atas pada langit, kursi sebahagian dari Arash. Arash dengan kursi mana besar? Arash. Okey. Kursi dengan langit bumi mana besar? Tak tahu kan? Belum sebut lagi kan? Sebut lagi ni. Langit bumi, kalau kita kata besar tadi, atas pada dia Arash. Arash adalah makhluk Allah paling besar. Antara langit dengan bumi dengan Arash, mana lebih besar? Arash.
arash, sebahagian dari arash adanya kursi. Kursi ini sebahagian dari arash. Jadi antara kursi dengan arash, mana besar? Arash. Jadi arash paling besar. Kursi dengan langit dan bumi, mana besar? Yang ni kita nak baca surah ayat kursi. Allah Subhanahu wa taala sebut wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Kita dah baca ayat kursi sama-sama tu. Faham ke tak maksud dia? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Dialah Al-Hayyu, Maha hidup, Al-Qayyum, Maha berdiri dengan sendiri. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Dia tidak mengantuk dan tidak tidur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Milik Allah segala yang di langit, segala yang di bumi. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idnih. Tidak ada seorang pun boleh memberi syafaat di sisi Allah melainkan dengan izin Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dia tahu belaka apa yang ada depan mereka, apa yang ada di belakang mereka, semuanya dalam ilmu pengetahuan Allah. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Hujung ayat tu, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Wasi'aku, dan meluasi kursi dia akan langit dan bumi. Maksudnya kursi Allah lebih luas, lebih besar daripada langit dan juga bumi. So kita ada 3 kategori: arash, kursi, langit. Saya ulang sekali lagi. Arash banding langit bumi, mana besar? Arash. Kursi banding dengan arash, mana besar? Arash. Langit dan bumi banding kursi, mana besar? Kursi. So kita ada 3 level: langit, bumi, kursi, arash. Rupa tak tahu, rupa nak tulis, nak lukis tak boleh bagi tahu. Hanya ada dalam Quran, hanya ada dalam hadis menunjukkan agungnya. Kita boleh sebut, kita boleh tengok hak paling rendah sekali darjat dia, langit dunia. Sedangkan dia ada 7 lapis. Hak kita boleh tengok langit pertama, ada bintang-bintang. Oh ni, tu pun tak habis lagi nak tengok. Betul Allah Ta'ala kata, mu tengok banyak kali, letih matamu nak tengok betapa agungnya ciptaan Allah. Baik, saiz dia, bandingan dia. Ada satu hadis, saiz beza tu besar mana antara langit dan bumi banding kursi, dan kursi banding arash. Berapa besar dia? Dalam satu hadis Nabi SAW bagi perumpamaan, bandingan langit dengan bumi banding kursi adalah seperti segelung besi di tengah padang pasir yang luas. Hak mana padang pasir? Kursi. Hak mana gelung besi? Langit dan bumi. Hak kita kata besar tadi, langit dan bumi, banding dengan kursi Allah, baru segelung besi di tengah padang yang luas. Bandingan saiz dia. Kita nampak besar dah. Hak kita nampak tu besar dah. Hak kita nampak langit pertama, ada 7 lapis langit. 7 lapis langit ni banding dengan kursi seperti segelung besi di tengah padang yang luas. Hak mana besar? Kursi tu luas, langit bumi ni kecil je banding kursi. Allahu Akbar. Pas kursi hak kita kata tadi, ada lagi makhluk lebih besar pada dia. Apa dia? Arash.
Berapa besar pula bandingan kursi yang tadi besar dibanding dengan arasy Allah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, bandingan kursi dengan arasy seperti bandingannya langit dengan kursi. So, kursi yang besar kita kata tadi dibanding dengan arasy, kursi itu segelung besi, arasy tu seluas padang yang luas. Tak terbayang, tak boleh nak bayang. Kita hanya boleh sebut je. Apa yang saya nak sebut tuan-tuan yang dirahmati Allah? Rasailah keagungan Allah. Nilailah Allah sebagai Tuhan yang maha agung lagi maha berkuasa. Hak kita duk tengok betapa Allah buat gempa bumi, betapa Allah hadirkan tsunami, betapa Allah datangkan banjir yang besar, betapa Allah hantar ribut taufan. Itu baru secebis dari kemurkaan Allah. Itu baru sedikit daripada kekuasaan Allah yang maha agung. Apabila Allah berkehendak untuk menunjukkan kekuasaannya, Allah boleh saja menggulung langit dengan gulungan, menggugurkan bintang-bintang, menghilangkan cahaya matahari, mendatangkan badai angkasa, meleburkan semua ciptaan dia. Allah Azza wa Jalla boleh dengan sekelip mata sahaja menghancurkan semua. Betapa agungnya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kita je berasa tak apalah kot. Sebab itu apabila kita belajar kitab tentang tauhid, mengenal Allah, kita kenal Allah dengan nama-nama dia, kita kenal Allah dengan sifat-sifat dia, lalu kita merasakan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu juga bila kita rasa betapa agungnya Allah sebagai Tuhan yang mencipta sekalian alam, Allah juga menurunkan untuk kita syariat yang terkandung padanya hukum hakam. Ada hukum ibadat, ada hukum akidah, ada hukum muamalah, ada hukum jinayat, hukum-hukum yang Allah Ta'ala tetapkan. Termasuklah hukum pusaka, hukum hudud, hukum apa lagi? Dia jual beli, semua ni hukum-hukum Allah ni sepatutnya pada kita orang beriman, kita letak hukum Allah adalah hukum yang tertinggi. Pasal apa? Bukan hukum yang direka, diputuskan oleh Dewan Parlimen atau digubal oleh orang-orang pakar undang-undang, tidak. Yang menurunkan hukum-hukum ini adalah Tuhan, pemilik, penguasa, pencipta, pentadbir sekalian alam. Dialah Allah yang tidak terkalahkan. Dialah Allah yang kekuasaannya meluasi segala sesuatu. Dialah Allah yang cukup dengan kun, maka jadilah apa yang dia kehendaki. Dialah Allah yang sekelip mata dia boleh binasakan apa saja yang manusia buat. Dialah Allah yang segala-galanya tunduk kepadanya dan tidak ada satu pun daripada makhluknya yang boleh mengalahkan dia. Dialah Allah satu-satunya Tuhan yang wujud, dan dialah Allah satu-satunya Tuhan yang berhak untuk disujud. Dia memiliki kekuasaan, dia memiliki kasih sayang, dan dia juga memiliki kemurkaan. Allah telah menurunkan hukum undang-undang. Bab yang kita nak baca pada malam ini ialah termasuk mentauhidkan Allah, ialah tunduk kepada hukum Allah. Ni bab yang kita nak baca. Sebab tu sebelum daripada saya nyatakan hukum, saya nyatakan dulu kekuasaan dia. Sebab kita ni bila nampak kuasa, baru nampak tunduk kepada hukum. Kalau tak nampak power, orang kata apa pun kita tunduk. Tak apa, tak berapa gagah mana. Polis tak ada, hukum pun kita tak takut. Tapi bila kita sebut kekuasaan dia tu setara mana, barulah kita rasa betapa besarnya hukum dia. Allah ni siapa? Tuhan, pemilik alam semesta.
setiap langit, setiap bintang, setiap matahari, bulan, setiap malaikat yang ada, semuanya tunduk patuh kekuasaan Allah. Malaikat sebesar-besar malaikat, turunnya firman Allah, kita dah baca betapa malaikat semua tunduk kepada Allah. Dia yang hebat dah malaikat. Pada turunnya kekuatan hukum Allah ke atas malaikat, semua tunduk patuh, tak berani nak kata apa. Tiba-tiba manusia bila Allah putuskan sesuatu, dia bukan setakat angkat kepala, dia canggah pula hukum Tuhan. Tak layak bagi makhluk. Sebab tu termasuk dalam tauhid, kita kembali kepada hukum Allah Subhanahu Wa Taala dalam semua keadaan kita. Jual beli, muamalah, nikah kahwin, harta pusaka, hukum ibadat, hukum pemakaian, etika-etika dalam kehidupan, semuanya Allah ada hukum dan kita kena tunduk pada hukum Allah. Kita baca dulu bab kita ni. Firman Allah Subhanahu wa taala, Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bih وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَنْ يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Maksud dia, apakah kamu tidak memerhatikan orang-orang yang mengaku dirinya telah beriman kepada apa yang diturunkan kepadamu dan kepada apa yang diturunkan sebelum kamu. Orang ni bukan orang beriman, orang yang mengaku beriman. Allah tak panggil mereka ni sebagai orang-orang beriman. Allah panggil yaz'amuna annahum amanu, orang-orang yang mengaku beriman. Maknanya mereka mengaku tapi Allah tak iktiraf. Kalau Allah panggil orang beriman, Allah akan kata, Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Hak ni Allah kata, mereka ni ngaku je beriman. Mereka mengaku beriman kepada apa yang diturunkan kepada kamu dan diturunkan kepada sebelum daripada kamu. Apa yang berlaku? Mereka hendak berhakim kepada taghut, padahal mereka telah diperintah mengingkari taghut itu. Mereka dalam bab berhukum nak pergi kepada taghut. Kita akan baca lepas daripada ni syarahan dia. Padahal Allah suruh mengingkari taghut. Taghut ni apa dia? Semua perkara yang menyelisihi hukum Allah maka dipanggil taghut. Semua perkara yang menyelisih hukum Allah dipanggil taghut. Dan kata Allah, syaitan bermaksud menyesatkan mereka dengan penyesatan yang sejauh-jauhnya apabila dikatakan kepada mereka, marilah kamu tunduk kepada hukum yang Allah telah turunkan dan kepada hukum Rasul. Nescaya kamu lihat orang-orang munafik menghalangi manusia dengan sekuat-kuatnya dari mendekati kamu. Bila kamu ajak mereka, marilah kita berhukum dengan hukum Allah, geng-geng munafik ni pula yang kata jangan pergi dekat dengan Muhammad. Maka bagaimanakah halnya apabila mereka, yakni orang-orang munafik, ditimpa sesuatu musibah disebabkan perbuatan tangan mereka sendiri,
Kemudian mereka datang kepadamu sambil bersumpah, demi Allah, kami sekali-kali tidak menghendaki selain penyelesaian yang baik dan perdamaian yang sempurna. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ayat ni cerita tentang orang munafik yang mana bila ada perselisihan, dia berhukum dengan selain daripada Nabi. Sedangkan Nabi ni bila nak menyatakan satu hukum, Nabi akan guna Al-Quran dan Nabi akan sebut daripada wahyu Allah. Tiba-tiba dia tak nak berhukum kepada Nabi, maka orang ni disebut sebagai golongan munafik. Apa hukum dia? Nanti kita bahaskan. Baik. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman dalam ayat yang ke-11 surah Al-Baqarah, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ni ayat geng munafik. Ketika dikatakan kepada mereka, janganlah kau melakukan kerosakan di muka bumi, mereka menjawab, sesungguhnya kami orang-orang yang mengadakan perbaikan. Allah Ta'ala kata, jangan buat kerosakan. Dia kata, tak, bukan kami nak buat kerosakan, kami nak buat kebaikan. Pada sangkaan dia buat baik dengan berpaling kepada hukum yang lain. Ni ramai orang kadang-kadang dia nampak hukum Allah ni tidak baik, lalu dia pergi kepada hukum lain pada sangkaan dia lebih baik. Berapa ramai orang lari daripada hukum faraid di atas sangkaan faraid itu tidak adil. Mari pula orang bagi offer, ni nak ikut faraid ke nak bagi sama rata. Dia bagi pula offer. Apa hak dia untuk membatalkan hukum Allah? Apa hak dia untuk membatalkan hukum Allah? Boleh pula dia bagi offer. Macam nak kau tim. Awak nak kira nak undang-undang mana? Nak hukum Islam ke? Nak hukum hak kita sendiri? Apakah itu sifat orang yang bertauhid kepada Allah? Setelah dia tahu kekuasaan Allah yang maha agung tu, tiba-tiba Allah kata sesuatu, dia kata tak apa dah, hak ni hak hukum Allah, yang ni aku punya, aku nak macam tu. Layak ke tak seorang yang beriman kepada Allah begitu sifat dia? Dan hukum Allah ni bukan sekadar tu. Hukum bab nikah, kahwin, hukum yang jual beli, hukum riba, hukum macam-macam hukum, termasuklah hukum hudud. Semua tu hukum-hukum Allah yang mesti kita taati. Allah Subhanahu wa taala sebut, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, dan janganlah kamu membuat kerosakan di muka bumi sesudah Allah memperelokkannya atau memperbaikkannya. Allah Ta'ala berfirman lagi, afa hukmal jahiliyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Apakah hukum jahiliyah yang mereka kehendaki, dan hukum siapakah yang lebih baik dari hukum Allah bagi orang-orang yang yakin? Kenapa Allah tak bagi seorang manusia berzina? Ada sebab, hikmah. Kenapa Allah hukum sebat bagi orang yang berzina? Ada hikmah. Siapakah lebih baik hukumannya dari Allah? Kenapa Allah hukum potong tangan bagi pencuri? Bukan kita nak buat koleksi tangan seperti mana orang dah buat koleksi tengkorak dekat tamadun lain tu. Pergi kat muzium kat Kamboja, Khmer Rouge, ada tengkorak susun almari. Tak pernah kita jumpa koleksi tengkorak daripada kem orang Islam. Tak pernah. Sebab kerja orang Islam bukan nak koleksi tu. Kalau hukum tangan, potong tangan pun tak ada kerja kita nak koleksi tangan mana kena potong banyak. Allah Ta'ala bertujuan islah, memberikan kebaikan kepada manusia. Seorang kena, orang lain tak curi dah. Itulah tujuan dia. Tapi selagi tak potong, selagi itulah orang duk curi. Isyak kita.
Azan dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa la asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu la haula wa la quwwata la haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata. La haula wa la quwwata illa billah. Allah. La ilaha illallah. Allahumma salli. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati was-salati Muhammadan Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi kembali kita dalam masalah tauhid. Kita sebagai orang yang beriman kepada Allah, maka hendaklah kita tunduk kepada hukum Allah. Itu je. Apabila ada pilihan bagi kita, maka sebagai orang beriman dia akan kata, pilihanku adalah apa yang Allah tentukan untuk aku. Dia tak akan kata macam kita kata, ada hukum jual beli, satu bank konvensional, satu Islamic perbankan. Memang orang kata ni lebih kurang, tapi kita bukan masalah tengok berapa profit, berapa dia lebih kurang. Dia kata bank Islam mahal lagi, orang ni kata. Isu dia ialah apa akad yang digunakan. Sebab Allah menghalalkan jual beli dan Allah mengharamkan riba. Kalau jual beli tu tiba-tiba kena makan banyak harga, proses tu jadi banyak sebab prosesnya jual beli, bukan proses pinjaman. Tiba-tiba orang tengok, kalau ambil loan murah, kalau ambil hon ni jadi mahal. Itu bukan soal dia. Soal dia ialah apa akad yang digunakan, terma dia. Pasal apa? Sebab nak buat hak hukum Allah ni, dia ejah lagu mana supaya menepati hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh, ada pelaburan patuh syariah, ada tak patuh syariah. Kita ambil hukum yang patuh syariah. Pasal apa? Itu hukum yang Allah taala tetapkan. Harta pusaka pun macam tu, nikah kahwin pun macam tu, jual beli pun macam tu, hukum undang-undang dunia pun macam tu juga. Mari bab dunia mulalah kita kata, sudah. Macam mana ni kita ni ustaz? Contoh. Dulu orang duk cerita bab hukum hudud. Memang menjadi satu kewajipan bagi kita umat Islam mencintai hukum Allah.
Dan dia bukan agenda politik. Sepatutnya dia menjadi agenda tauhid. Semua orang beriman mesti ada cita-cita untuk berhukum kepada hukum yang Allah Ta'ala tetapkan. Masalah dia ialah perkara ni apabila dipolitikkan, maka orang anggap bila sokong je hukum Allah, jadi penyokong parti politik. Padahal tidak. Kerana hukum tu datang dari Allah. Apa hukum bila seseorang tu berhukum dengan hukum selain hukum Allah? Kita baca. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih." Tidaklah beriman dengan sempurna seseorang dari kalian sehingga keinginan dirinya menuruti apa yang telah aku bawa, yakni dari kitab Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, tidak beriman dengan iman yang sempurna seorang yang mana hawa nafsu dia tidak ikut apa yang Nabi bawa. Sebagai seorang yang beriman, hawa nafsu kata apa, Allah kata apa, maka hawa nafsu dia kena ikut tunduk kepada apa yang Allah kata. Itu status orang yang beriman. Asy-Sya'bi menuturkan, pernah terjadi pertengkaran di antara orang munafik dan seorang Yahudi. Berkatalah Yahudi itu, marilah kita berhakim kepada Muhammad. Kerana dia tahu bahawa Nabi Muhammad tidak mengambil rasuah. Yahudi itu kata, mari kita pergi berhukum kepada Muhammad. Sebaliknya orang munafik tu jawab apa? Orang munafik kita berkata, marilah kita berhukum kepada orang Yahudi. Tak payah pergi jumpa Muhammad, kita pergi jumpa orang Yahudi. Padahal dia orang Islam, cuma munafik lah. Dia nak pergi jumpa Yahudi kerana dia tahu bahawa Yahudi mahu menerima rasuah. Akhir sekali dia tinggalkan berhukum kepada Nabi, pergi berhukum kepada Yahudi. Lalu turunlah ayat, berhukum kepada seorang dukun di Juhainah, turunlah ayat alam tara ilal ladzina yaz'umun, ayat yang kita bacakan di awal tadi. Perkara ini diriwayatkan oleh Ibnu Jarir At-Tabari dalam tafsir dia. Ada juga riwayat yang lain. Riwayat ini disebut oleh Al-Imam Nasa'i ataupun beberapa riwayat dalam tafsir Taisir Al-Aziz Al-Hamid juga ada, dan beberapa kitab tafsir menyebutkan dia, sehingga Syekh Ibn Uthaymin menyatakan sanadnya menguat antara satu sama lain. Dia kata apa? Dikatakan pula bahawa ayat di atas diturunkan berkenaan dengan dua orang yang bertengkar. Salah seorang mereka mengatakan, marilah kita sama-sama mengadukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan yang lainnya mengatakan, tak apalah kita pergi kepada Ka'ab al-Ashraf. Ka'ab al-Ashraf ni siapa? Seorang pemuka Yahudi daripada Bani Nadir. Dia ni ketua orang Yahudi. Ka'ab al-Ashraf ni ketua Yahudi Bani Nadir. Kemudian keduanya mengadukan perkara mereka kepada Umar. Salah seorang di antara keduanya menjelaskan kepadanya tentang kes yang terjadi. Lalu Umar bertanya kepada orang yang tidak rela dengan keputusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tanya, benarkah demikian? Dia berkata, ya. Akhirnya dihukumlah pancung orang itu oleh Umar dengan dipancung menggunakan pedang. Maknanya apa? Di sisi Umar, siapa yang berhukum dengan selain hukum Allah, hukumnya kafir dan boleh dihukum bunuh. Begitu besar. Kita pun sudah lurut dada. Baik, saya katakan macam ni.
bukan saya katalah, lepas kita dah buat rujukan beberapa fatwa, termasuklah ulama-ulama di tanah Arab, bila ditanya macam mana bila kita duduk di satu negara yang minoriti, orang duduk Amerika, ada kes dia kena mengadu ke mahkamah dia hukum Amerika lah. Boleh ke tak dia tunduk dan patuh kepada hukum tersebut? Contoh, tak payah dia pun, kita pun lagu tu juga, tidak Amerika lah, kita ni masih lagi duduk dengan hukum hukum British lah. Apa hukum dia? Sudah payah juga nak jawab lah. Sampai baru ni ada saya naik kereta, dia kata, Ustaz, macam mana kita duk cerita bab hukum bid'ah, hukum kuburiyun, hukum ni, berapa orang je hak terlibat dengan kuburiyun, bid'ah dan sebagainya, tapi berapa ramai orang berhukum dengan hukum selain hukum Allah? Saya bodoh, sudah nak jawab macam mana? Hukum jenayah tu satu. Kalau hukum kita ni alhamdulillah lah ada dah mahkamah syariat. Tapi mahkamah syariat not apply 100% Allah Ta'ala buat pun belum 100%. So apa keadaan kita? Ni hukum Allah depan kita. Kita dah sebut dah, kekuasaan Allah tu sangat agung. Kita tak nak apabila kita ni tiba-tiba sampai Allah Ta'ala tanya, kenapa kamu berhukum dengan hukum selain Allah? Susah kita nak jawab. Baik, ada satu fatwa. Wallahu Ta'ala alam. Mungkin ada fatwa hak Malaysia, saya tak jumpa lagi lah. Cari. Ni fatwa Arab. Syekh Salih Al-Munajjid pernah ditanya, macam mana kita berhukum dengan hukum selain daripada ni di negara-negara yang mana dipraktikkan hukum secara paksa dengan hukum bukan Islam. Saya jawab dalam hak kereta, naik kereta tu, saya kata, dia kata, ustaz tak cakap benda ni, ustaz ni redha. Saya kata, mana ada redha? Redha satu benda lain, terpaksa benda lain. Kita jawab dulu. Pertama, berhukum dengan hukum yang menyelisihi syariat tidak boleh, tidak harus. Hukum asal berdasarkan ayat yang kita bacakan tadi. Okay. Dan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, ya ayyuhalladzina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang yang beriman, taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul, dan taatlah dan pemimpin di kalangan kamu. So kita ada waliul amr. Dan Allah Ta'ala kata, fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Kalau sekiranya kamu berselisih pendapat dalam satu masalah, kembalikanlah dia kepada Allah dan Rasul. Sekiranya kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat, itu lebih baik dan lebih zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kemudian ayat yang datang, ayat kita baca, mereka berhukum dengan hukum selain daripada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala kata, yuridu syaitanu an yudillahum dalalan ba'ida. Syaitan berkehendak untuk menyesatkan mereka dengan kesesatan yang jauh. Jadi beberapa ayat yang datangkan tadi menunjukkan kewajipan berhukum dengan hukum Allah dan larangan dari berhukum selain apa yang menyelisihi hukum Allah. Akan tetapi, fatwa ini sebut, akan tetapi, sekiranya kita terpaksa pergi kepada hukum yang ada untuk mendapatkan hak dan menolak kezaliman, tiba-tiba tu ya jalan kita. Kita kalau tak pergi ke mahkamah, bahasa kita mahkamah apa? Mahkamah lain pada syariah, mahkamah apa panggil? Mahkamah sivil. Mahkamah syariah kita ni hanya hukum bukan nikah kahwin gitu. Ni kata
Tapi kalau hak-hak, contohnya hak ditipu, hak jenayah dan sebagainya, kita pergi kepada hukum. Dia kata boleh kalau kita nak dapatkan hak kita, akan tetapi dengan beberapa syarat. Yang pertama, tidak ada jalan lain bagi kita melainkan itu saja jalan. Kalau kita tak pergi ke mahkamah tu, tak ada dah mahkamah lain bagi kita. Itu je ada. Yang kedua, dalam keadaan kita rasa terpaksa. Pasal itulah hukum yang ada pada kita. Kemudian yang ketiga, janganlah menggunakan hukum itu untuk mengambil lebih daripada hak yang wajib ataupun hak yang patut bagi kita. Jadi kita rasa inilah sebab kita ni kena ingat asal usul ni kita ni negara dijajah. Maka kita merdeka dengan penjajahan, ada syarat dan sebagainya, sehinggalah Allah Subhanahu Wa Taala membukakan kepada pemimpin-pemimpin kita untuk melakukan yang lebih baik. Maka kita sebagai orang hak bawah ni dipanggil bahasa mudah agak, itulah yang kita ada pada saat ini. Maka kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah satu hari nanti mengembalikan hukum syariat dia untuk kita amalkan. Sebelum sampai waktunya, maka kita duduk dalam keadaan ni, dalam keadaan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan dia kembali kepada kita. Nak kata kita redha tu satu benda yang berat. Oh, inilah dia hukum. Kita tinggal ada hukum Tuhan, pasal kita dah ada hukum ni, lebih baik lagi daripada tak, kita tak kata lagu tu. Siapa yang menganggap hukum selain daripada Allah lebih baik daripada hukum Allah, maka dia disebut sebagai hak seperti mana Umar pancung kepala dia tadi. Hukum dia apa? Jadi seperti bab yang kita baca sebelum ni. Dia menganggap ada sesuatu yang lebih baik daripada hukum Allah, berarti dia mempertuhankan sesuatu selain Allah. Sebab tu bab ni termasuk dalam bab at-tauhid. So apa jalan bagi kita muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah dalam keadaan kita yang ada pada masa ni? Maka taatlah kepada pemerintah dan pemimpin yang ada, pasal mereka lah yang Allah Ta'ala lantik sebagai penguasa. Tapi dalam masa yang sama, teruskanlah berdoa kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengembalikan hukum ini dan tidak dipolitikkan lah. Kadang-kadang orang nak buat sangat, bila jadi modal politik tak jadi, pasal dianggap seperti perjuangan politik. Maka dulu ada sahabat-sahabat kata, kalau lah di RUU 355 tidak dipolitikkan, mudah je nak luluh. Tapi bila dah jadi modal politik, mulalah jadi cerita lain. Sebab ramai orang ni mencintai hukum Allah. Kita kalau boleh nak hukum Allah Azza wa Jalla ditegakkan. Jadi sebab tu kita doalah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar satu zaman, satu saat, apa yang belum lagi kita mampu untuk tegakkan dari sudut hukum Allah, ditegakkan oleh orang-orang yang beriman dan dilantik menjadi pemimpin umat Islam pada saat itu. Yang kita mampu dah, macam hukum kita sebut tadi, ada dua muamalat. Ni perbankan konvensional, yang ni perbankan patuh syariat. Hak ni mampu dah lah ni, berhukumlah dengan hukum Allah. Hak ni undang-undang pusaka, hak ni undang-undang faraid, undang pusaka, andai kata dia bertentangan, mari satu ni, oh ni apa tu, adat, hukum adat, hak ni hukum faraid, maka kita pilih hukum faraid sebab kita berhukum dengan hukum Allah. Kata, sebab saya ni orang sekian-sekian negeri, saya kena berhukum dengan hukum negeri ni. Mana boleh lagu tu. Benda yang kita tak mampu, kita serahkan kepada Allah. Semoga Allah Ta'ala angkat kemudaratan itu daripada kita dan mengembalikan kita kepada apa yang Allah redha. Tapi ada benda hukum yang kita dah mampu dah buat lah ni. Dalam hukum kehidupan kita, jual beli kita, kontrak yang kita buat, investment yang kita masuk, hukum-hukum muamalah kita sesama manusia, mana-mana hukum yang ada padanya kaitan dengan hukum Allah, maka kita tunduk kepadanya.
Tidak ada pilihan bagi kita. Sebab apa? Sebab Allah itu Tuhan yang Maha Agung. Bila Allah dah meletakkan sesuatu hukum, menjadi kewajipan bagi kita untuk mentaatinya. Jadi sebab tu dia kata termasuk dalam bab at-tauhid. Okay, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita berhenti sampai situ dulu. InsyaAllah kita akan sambung pada bab yang ke-40. Bab yang ke-40 cerita tentang al-asma was sifat. Asma'ullah dan sifat Allah, hukum mengingkari sebahagian daripada asma' dan juga sifat. Jadi mudah-mudahan Allah rezekikan kita pada mengenali Allah dengan nama-nama dan sifat dia seperti mana yang Allah Ta'ala sendiri sebutkan dalam Al-Quran dan diajar oleh Nabi dalam As-Sunnah, dan pendetilannya kita sambung pada kelas yang akan datang. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.